Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laptop yang ada dekat depan saya, yang saya sedang gosok-gosok ni, ini ialah laptop yang paling padu untuk tahun 2022. Satu pembukaan yang cantik oleh Iligear Malaysia. Ini ialah Iligear Onyx M. Mereka masukkan Intel Core i7 Tiger Lake dan gabungkan dengan RTX 3070 ke dalam laptop ni. Tapi tak habis lagi. Mereka guna resolution 2K dan apa yang rare dekat laptop ni ialah mereka masukkan mechanical keyboard ke dalam Iligear Onyx M ni. Saya dah test laptop ni dengan beberapa game, including dengan game yang sedang viral sekarang iaitu God of War. Nanti saya tunjuk performance dia macam mana. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey, flow untuk video kali ni simple je. First kali saya akan cerita kepada anda dari segi fizikal, which is dia punya design, screen yang dia guna, lepas tu input-output connection dia macam mana. Even saya akan buat typing test untuk tunjuk quality mechanical keyboard yang mereka masukkan ke dalam Iligear Onyx M ni. Baru saya cerita kepada anda dia punya performance. Untuk performance pula, kita akan pecahkan kepada tiga. Yang pertama, gaming performance. Yang kedua, thermal performance. Dan yang ketiga, storage performance. Alright, kita tengok dari segi design dulu, yang mana Iligear Onyx M ni untuk golongan profesional plus gamer. Maybe ada di antara anda engineer ataupun doktor, dalam masa sama anda nak main game, anda seorang gamer. So laptop ni memang khas untuk anda lah. Sekali tengok dia punya design tu memang lebih ke arah modern, minimalis dan juga professional, but still ada elemen-elemen gaming dekat Iligear Onyx M ni, macam LED light bar yang ada dekat bahagian hadapan, dan of course dia punya keyboard menyala dengan RGB. Body laptop ni kan, dia diperbuat dari magnesium alloy, kukuh but tak berat sangat, dalam 1.94 kg, termasuk dengan bateri. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, yang mana keyboard ni dia dah datang dengan satu mechanical keyboard. Kalau kita tengok dekat website Iligear, mereka bagi tahu yang mechanical keyboard mereka ni jenis silent, tapi based on experience saya guna, dia punya keyboard tu clicky dan juga tactile. Sedap guna tapi dalam masa sama bising, quite annoying lah. Anda judge sendiri. Ini typing test menggunakan mechanical keyboard yang ada dekat Iligear Onyx M. So, macam mana? Anda percaya apa yang Iligear tulis dekat website mereka, atau anda percaya apa yang saya cerita kepada anda? Anda judge sendiri, tulis dekat ruangan komen di bawah. Okey, LED yang ada dekat keyboard Iligear Onyx M ni bagi saya terang dan dia jenis kontras tinggi. Dia bukan soft, bukan pastel. Dan efek RGB dia pun, movement dia tu stiff, keras, tak nampak smooth sangat. LED keyboard ni jenis perky RGB, so kita boleh tukar warna untuk every single key yang ada dekat keyboard ni. Sebut tentang tukar warna ni, yes, kita boleh guna software untuk tukar warna keyboard ataupun efek yang ada dekat keyboard ni. Cuma dia bukan dari Iligear. Software ni bukan dari Iligear. Software ni dari Intel, iaitu Intel NUC Software Studio. Ini dia Intel NUC Software Studio, which is interface dia clean, cantik, dan yang paling penting, dia straightforward, user friendly guys. Okay, dengan Intel NUC Studio ni, kita bukan sahaja boleh tengok sistem configuration, tapi kita boleh tune performance laptop kita. Kemudian kita boleh pilih profile untuk display, lepas tu boleh ubah RGB effect keyboard dan juga light bar yang ada dekat bahagian hadapan laptop. Untuk RGB effect ni ada banyak ada banyak option effect yang kita boleh pilih. Tapi macam saya bagi tahu tadi, yang dia punya movement tu tak smooth sangat lah. Alright, in terms of
input output connection pula, belah kanan laptop ni ada SD card slot, kemudian ada 2 USB-A 3.2 Gen 2. Manakala belah kiri pula ada satu USB-A 3.2 Gen 2 dan satu combo audio jack. Untuk belah belakang ada USB-C Thunderbolt 4, lepas tu ada HDMI port, ada LAN port dan juga DC in. Saiz laptop ni ialah 15.6 inci, skrin yang dia guna jenis IPS dengan sRGB 100%. So color dia memang cantik. Lepas tu untuk gamers, refresh rate skrin dia ialah 165Hz 2K resolution. Bezel untuk laptop ni nipis, which is Illigear panggil dia punya teknologi ni, so-called teknologi ni sebagai Infinivision display. Quality image yang kita nampak dari skrin dia memang cantik gila, memang sharp sebab dia pakai 2K resolution. Lepas tu IPS panel, dynamic range dia besar, kita boleh nampak banyak warna dekat skrin laptop ni. Nak guna untuk main game memang cantik, nak guna untuk layan movie pun marvelous, nak guna untuk editing video, editing gambar, tak ada masalah langsung. And bila saya fikir-fikir balik spesifikasi yang dia offer kepada kita, Intel Core i7 11 Gen dengan RTX 3070, kita tengok dia punya combination dengan hardware dia pakai 2K resolution screen, 165Hz refresh rate dengan mechanical keyboard. Dia punya combination ni memang ngam gila. That's why bagi saya tak salah kalau kita panggil ini adalah the ultimate gaming laptop untuk tahun 2022. At least buat masa sekarang. Sebab incoming, saya percaya akan ada banyak lagi laptop yang akan menyaingi Illigear Onyx M ni. Okay, ini dia graph gaming untuk Illigear Onyx M yang guna Intel Core i7 11 Gen, RTX 3070, RAM 16GB DDR4 dengan storage NVMe SSD 512GB. Untuk gaming ni, saya setting 2K resolution dengan ultra ataupun highest setting yang saya boleh buat. Game macam Dota 2, Valorant, GTA 5, Apex Legends, PUBG, tak ada masalah untuk kita main lebih dari 100 FPS. Kita dapatlah smooth yang mereka offer pada skrin dia 165Hz tu. Cuma untuk game-game AAA macam contoh Control RTX, Cyberpunk RTX atau God of War yang latest tu, kita dapat main dengan average 60 FPS ataupun rendah sikit lah. Saya sediakan klip gameplay pada akhir video nanti untuk anda nilai sendiri performance Illigear Onyx M ni macam mana. In terms of thermal performance, bab ni macam fail sikit ataupun standard untuk laptop gaming. Game macam Cyberpunk yang AAA yang memang heavy tu, suhu prosesor boleh cecah sampai 90 darjah. Tapi untuk game-game biasa macam Dota 2, Valorant, suhu masih mampu dikekalkan bawah dari 80 darjah. But actually, ini adalah suhu normal untuk mana-mana laptop gaming. That's why, kalau saya review laptop gaming and saya dapati laptop tu mampu kekalkan suhu bawah dari 70 darjah untuk graphic card dan juga CPU seperti Acer Predator Helios 300 yang saya review sebelum ni, saya memang puji kau-kau lah. Memang padu gila kot. Cuma untuk Illigear Onyx M ni yang saya rasa tak best. Walaupun suhu dia tu kita kata suhu normal untuk mana-mana laptop gaming, tapi bunyi bising dari kipas dia tu memang tak boleh bawa bincang. Seriously, dia punya bunyi bising dengan penyejukan yang dia offer kepada kita tak tally langsung lah. Kalau anda nak beli Illigear Onyx M ni, 100% no 300% saya recommend anda untuk beli headset yang padu yang ada active noise cancelling. Baru anda dapat fokus kepada gaming anda tu. Dari segi storage pula, dia guna NVMe SSD 512GB dan speed yang saya dapat tu biasa-biasa sahaja. Read speed dalam 2300MB per second dan write speed 1300MB per second. Jauh lah kalau nak dibandingkan dengan adik dia Illigear RT. Okay, untuk editing, maybe anda nak guna Adobe Photoshop, anda nak edit gambar, buat poster dan sebagainya, memang tak ada masalah. Anda nak main dengan saiz besar pun okey je. Untuk video editor pula macam saya nak guna Adobe Premiere, kalau klik tu 4K dengan panjang 10 minit macam tu, dia just perlukan 8 hingga 11 minit rendering time dia. Memang laju, memang best gila. Lagi-lagi kalau anda record video guna kamera dan kamera anda tu anda masukkan SD card kan. So anda ambil je SD card anda dan
cucuk masuk saja dekat laptop ni, anda dah boleh edit. You are good to go sebab dia dah pun ada SD card slot macam yang saya cerita tadilah. Harga untuk Illigear Onyx M ni sebenarnya dia bermula pada RM7,220 Malaysia untuk Intel Core i7 dengan RTX 3060. Untuk model yang saya review ni, masa mula-mula dia sampai dekat saya tengok kan, saya tengok dia punya spek. Intel Core i7, Tiger Lake, 11 Gen, RTX 3070, screen 2K, 165Hz refresh rate. Lepas tu ada mechanical keyboard lagi. Harga mesti lebih dari RM10,000 ni. Tapi bila saya tahu harga dia RM9,098 Malaysia, kita boleh consider dia sebagai murah lah untuk dia punya spesifikasi tu. Anda boleh cuba main-main lagi. Anda boleh customize dia punya spek, dia punya harga ikut kehendak nafsu anda dekat link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Biar boh. Jumpa lagi.